Okey, saya akan share screen kalau nampak bagi tahu. Okey, nampak tak? Nampak. Okey, warna kuning eh. Okey, bagus. Okey, tajuk kita. Lihatlah tajuk. Tajuk kita ialah. Silap pula dah. Oh, dia tak mahu ni. Okay. Ni kena buat macam mana? Buat macam ni. Saya tengok kau nampak. Okay, cantik. Okay, tajuk kita ialah intermolecular forces. Intermolecular forces. Okay. Intermolecular forces. Sebelum tu kamu kena tahu beza antara intermolecular forces dengan yang kamu belajar sebelum ini. Sebelum ini kamu ada belajar tentang covalent bond tu kan? Covalent bond. Covalent bond itu sebenarnya ialah intramolecular lah. Okay, intra lah. Ni inter. Contoh yang intra ni hidrogen kan? Yang kamu, sebelum ni kamu kita bincang tentang covalent bond. Covalent bond. Okay? Covalent bond inilah intra. Sekarang ni kita nak membincangkan inter. Inter tu ialah antara hidrogen dengan hidrogen yang lain. Macam tu. Sekarang ni kita nak bincang yang ni lah. Dia akan ada interaction kat sini. Ini dipanggil intermolecular forces. Okay lah. Jangan keliru. Kita sekarang ni belajar tentang ikatan kimia saja. Start dengan ionic bond. Kamu belajar ionic bond. Lepas tu kamu belajar covalent bond. Okay, covalent bond ni yang macam-macam. Ada secara Lewis structure dia lah, lepas tu ada meramal berbentuk kan. Kemudian ada pula orbital overlapping, ada hybrid orbital panjang. Bahagian covalent bond ni memang panjang. Tak habis-habis. Lepas tu masuk pula intermolecular forces. Intermolecular forces pun menceritakan tentang molekul yang ada covalent bond. Okay, yang covalent bond ni ha. Covalent bond juga, lepas tu antara ikatan tersebut. Okay, ini yang kita akan cerita hari ni. Kemudian nanti last kali kamu akan belajar tentang metallic bond. Metallic bond tu pula dia ialah interparticle nama dia. Oh, lain pula. Dia tak panggil intermolecular sebab dia bukan molekul. Interparticle pula. Interparticle forces. Itu di dalam metal. Okay, dah habis intermolecular forces. Yang habis bab covalent bond apa semua, nanti kita akan pergi kepada yang metal. Itu dia punya rentetan lah, peristiwa dah yang kamu belajar. Bahawa diberikan turutan dia macam tu. Jadi kamu jangan keliru. Nanti bila dan oleh kerana ini cuma inter, secara am intermolecular force ini lebih lemah berbanding dengan intra. Yang dalam ni covalent bond memang kuat. Sebab itu hidrogen ni boleh ada tiga fasa. Ketiga-tiga fasa tersebut solid, liquid dengan gas kan. Ketiga-tiga ini bentuk dia macam ni ya. Nampak ikatan tu tak putus pun. Ikatan intra ni dia masih lagi H2. Yang membezakan dia ialah dia punya intermolecular force dia tu yang nanti putus, nanti duduk rapat and so on. Jadi dia macam tu. Jadi kamu kena ingat tu. Jadi secara amnya covalent bond ni kuat, nampak? Pada suhu yang sejuk, ni sejuk lah kan, solid. Ni liquid panas sikit, yang ni lagi panas lah, dia dalam keadaan gas. Dia masih lagi tak putus ikatan covalent bond dia. Ikatan covalent dia kan putus dengan cara yang lain. Okay, cara am dia macam tu. Boleh nak? Okay, bila dah faham dah dia punya secara keseluruhan, kita akan lihat, barulah kita akan lihat bagaimana intermolecular forces ini. Boleh ke? Lalu, bagi respon sikit? Boleh. Boleh. Semua boleh. Malaysia boleh.
Okey, kita pergi page yang kedua. Terus kita pergi. Okey, intermolecular forces ni secara am dia kita bahagi pada dua lah. Kita bagi pada dua. Ini biru sikit. Tulisan biru lah. Yang pertama kita, dia akan merujuk kepada polar bond. Sebab tu yang sebelum ni kamu ada belajar polar bond tu. Apa pula polar bond, non-polar bond semua ni kan. Ini semua berkait non-polar bond. Okey, benda pula ni. Okey, polar bond ini nanti kita boleh pecah pula kepada hydrogen bond. Pecah pula. Okey, yang ni kita akan pecah kepada dipole-dipole forces. Manakala non-polar bond ini kita pecahkan dia, kita merujuk kepada London dispersion forces. London dispersion forces lah. Dan London dengan ni, London forces dengan dipole-dipole forces ini juga dikenali sebagai Van de Waal forces. Buka sini. Okay. Ini dipanggil Van de Waal forces. Okay. Dia macam tu. Macam tu. Jadi jangan keliru. Bila disebutkan Van de Waal forces, dia boleh jadi satu polar, satu non-polar lah. Dia boleh jadi begitu. Dan kalau disebut tentang polar bond molekul yang polar lah. Ini bukan bond, polar molekul lebih tepat. Polar bond lah. Sebab polar bond tak semestinya dia, ini bukan polar bond lah. Polar molekul. This is polar molekul. Ini molekul lah. Okay. Polar molekul, boleh jadi di dalam polar molekul itu ada hydrogen bond. Yang sebelum ini, kataan 5 pun mungkin kamu ada belajar juga. Nak kenal dia ialah, kenallah dengan handphone. Kenal handphone ni, jumpalah. Itu ialah hydrogen bond kan. Hydrogen attached dengan fluorine, hydrogen attached dengan oksigen, hydrogen attached dengan nitrogen. Dan mereka inilah mesti polar molekul punya lah. Dan dia boleh membentuk satu ikatan yang kita kelaskan dia sebagai hydrogen bond. Satu ikatan yang kuat lah. Yang kuat compact tu dah pidapun forces. Boleh kan? Okay. Bila dah tahu ni? Okay. Kita dah tahu ni. On. Dekat sini. Okay. Ni kena clear yang ni. Bila kita dah clear tentang ni. Sebab tu sebelum ni kamu ada belajar polar bond. Kalau masih tak faham tentang polar bond, boleh tengok video. Video ada, saya ada buat. Orang lain baru buat, ramai orang ada buat. Saya terus kepada soalan tutorial. What are dipole-dipole forces? Soalan dia tanya lah. Jadi kamu boleh rujuklah pada buku. Simple saja dipole-dipole forces ni. Iaitu, dipole-dipole forces are attractive forces between neutral polar molecule. Dia mesti polar molecule yang ada attraction. Okay. Attraction forces between neutral polar molecule. Kita akan merujuk pada molekul yang neutral. Kalau neutral yang kalau molekul yang ada charge lain. Selalunya lah, selalunya kalau yang ada charge tu kita merujuk kepada ionic kan, ionic. Contoh Na plus, Cl minus. Itulah ionic bond. Ini yang tak ada charge. Tak ada charge kan. Contoh macam HCl. Mana charge dia? Tak ada charge kan. HCl. Jadi molekul itu adalah polar. Dan apakah attraction yang antara dua molekul tersebut, kita panggil dia dipole-dipole forces. Okay. Kemudian B, terus kepada B ya. Explain how London forces arise between non-polar molecule. Okay. Untuk cerita pasal ini, selalunya molekul yang non-polar ni, kita lukis dia bentuk dia bulat macam ni. Lukis dia bulat. Kenapa kita lukis dia bulat? Untuk menunjukkan bahawa distribution of electron tu sekata pada semua apa yang kita panggil cloud of electron.
Mana dia ni elektron sebab negatif-negatif dia tersebar sekata pada keseluruhan. Jadi dia jadi macam sphere lah. Macam bulat ya. Kalau macam yang polarnya, kalau macam buku di macam ni, di macam ni. Oh tu nampak tak sama kan. Macam tu kan. Nampak tak? Sebab kat sini yang belah kiri ni elektron dia tak banyak. Ha, saya lukis ni tiga. Yang belah sini dia banyak. Okay, jadi ini akan jadi partially positif. Ini akan jadi partially negatif. Ini yang polar molecule. Polar molecule. Ha? Kita akan lukis dia macam tu bila kita nak buat gambaran bagaimana attraction. Attraction yang kita panggil double forces tu kita akan bentuk macam tu. Macam ikan pun ada ekor sikit. Ada muka macam tu kan. Tetapi untuk yang non-polar, dia tidak ada bentuk yang macam tu. Bentuk dia sekata. Taburan, distribution of electron itu sekata. Evenly distributed. Dia punya elektron. Okay? Jadi kita buat macam tu. Jadi macam mana dia boleh ada attraction? Kalau yang polar ni, no problem. Sebab dia... Bila saya lukis macam ni kan, lukis macam ni balik, lukis macam ni. Okay. Ini saya buat yang ni positif, ni negatif. Sebab dekat sini, ni. Akan ada attraction sebab satu partially negatif, satu partially positif. Jadi akan wujud apa yang dipanggil dipole forces, attraction, kan, akan wujud. Tetapi yang ni dah neutral, dah tak ada apa, macam mana nak ada attraction? Ha, nampak tak? Jadi bagaimana nak menerangkan ini? Okay, mari kita lihat. Jadi cara nak menerangkan ni, saya lukis dulu, lepas tu kita akan tengok dia punya cara penerangan. First, kedua-dua molekul ini perlu mendekati antara satu sama lain. Yang ni pun sama, dia kena dekat lah. Kalau dia duduk jauh, tidak akan ada attraction. Okay? Duduk jauh, sebatu jauh dah. Tak ada lah interaction, dia kena dekat baru ada. Okay. Bila dah dekat, mana biru lah. Saya nak lukis dia dekat ni. Kat sini lah. Oh, bila dah dekat, oh, dia jadi macam ni lah. Wow. Okay. Bila dah dekat, saya lukis dulu. Ni taburan elektron dia. Yang ni masih lagi sekata. Okey. Kita tahu bahawa elektron ni dia akan repel each other. Bila dia main dekat, akan ada elektron distribution in atom may be asymmetrical. Kan? Dia tu, oh, dia kena tolak. Dia akan jadi macam tu. Ini dipanggil temporary dipole moment. Ha, ini dipanggil temporary dipole di bawah sikit. Okay. Ini dipanggil temporary dipole moment. Ataupun instantaneous dipole benda sama. Bila dia jadi macam ni, dia akan induce jiran dia tu supaya jadi macam dia. Jadi dia akan jadi macam ni. Ni dah jadi macam ni, ni pun jadi macam tu. Okey, macam tu lah. Ini elektron dah makin sikit, elektron ni. Okay. Bila dah jadi macam ni, kat sini ada attraction. Dipanggil, attraction tersebut dipanggil temporary dipole ataupun yang kita kenal sebagai London dispersion. Ni temporary juga. Ni pun temporary dipole. Kan? Akan terbentuk temporary dipole. Force tersebut dipanggil temporary dipole and yang ni dipanggil induced dipole. Yang ni dipanggil temporary dipole, yang ni dipanggil induced dipole.
Okay, barulah untuk ini, ini dipanggil London dispersion. Okay, London dispersion. Dan pada ketika-ketika yang lain, dia boleh jadi ini balik. Ha, dia boleh jadi ini balik. Sebab dia dia tak, dia cuma temporary. Nama pun temporary kan. Temporary dipole. Jadi dia bukan permanent. Tak macam yang yang permanent tadi tu. Yang permanent, dia memang dah permanent. Main-main. Sebab itu yang dipole-dipole forces ini, dia lagi kuat berbanding dengan London dispersion. London dispersion, dia cuma temporary dipole. Temporary bila-bila masa, at any instant, dia boleh jadi balik bentuk yang simetri balik tu. Okay? Dan hilang. Jadi ikatan dia tu, kejap ada, kejap tak ada. Ada, tak ada. Ada, tak ada. Dia, dia jadi macam biskut. Dia jadi macam biskut lah. Chip semua. Untuk London dispersion. Bagi dipole-dipole forces ni, dia memang permanent. Main-main dia ada, dia lekat terus. Dia lekat. Jadi secara am kita akan kata London dispersion kurang kekuatannya berbanding dengan permanent dipole. Boleh tak? Boleh tak? Halo, halo. Halo. Bagi bagi komen, bagi bagi respon sikit. Ada orang. Okey. Okey, sekarang saya bagi dia punya ayat skema dia lah. Ini cara kita nak faham, cara kita nak lukis. Kalau kita lukis, mula kita lukis yang dua-dua bulat, lepas tu lukis satu yang dah jadi macam anak ikan paus, lepas tu dua-dua jadi anak ikan paus. Ini dua. Lupa nak buh. Ni partially positif negatif ni kena ada. Hilang lah. Ni partially. Yang banyak elektron partially negatif lah. Ni partially, yang kurang ni, yang kecil ni, partially positif ni. Ni dah ada lah interaction dia. Ini positif, ni negatif. Baru dia dia ada attraction lah. Bila ada partial positif, partial negatif, baru dia ada. Bila dia jadi bulat balik, jadi macam atas ni balik, tak ada balik lah. Dia, dia tak ada balik ikatan dia tu. Ikatan dia akan kita panggil instantaneous ataupun temporary. Okay. Jadi saya bagi ayat dia yang penuh. Sila salin. Saya tak mahu tulis. Bersalin lah. London forces are significantly only when molecules are very close together. Okay, bila ada very close together, baru ada akan membentuk tu lah. At any instant, the electron distribution in the atom may be asymmetrical, giving the atom a temporary dipole moment. Okay. At any instant, dia akan jadi temporary dipole moment. At any instant, electron distribution in the atom may be asymmetrical. Asymmetrical maksudnya tak simetri. Yang ni simetri. Atas ni simetri. Kita tambah A kat depan, jadi asymmetry. Okay? Sebab pergerakan elektron. Okay? Since electron repel one another, the motion of electron in one atom will influence the motion of electron of its adjacent atom. Jadi dia akan mempengaruhi jiran sebelah dia. Sebab elektron ini dia akan repel. Dia akan repel each other. Kita tahu dia bukan saja repel elektron dalam dia, repel elektron jiran pun dia akan repel juga. Dia akan menolak elektron-elektron jiran. Adjacent tu jiran. Jadi masuk MBP nanti, kamu ada jiran baru, katil baru, nak bagi melekat istilah kimia, adjacent pengira. Hai adjacent. Okay. Thus the temporary dipole of one atom can induce a similar dipole of the adjacent atom, causing the electron to be attracted to each other. Temporary dipole tadi? Temporary dipole kan yang tadi tu? Induce a similar dipole. Similar dipole, sama macam dia yang kita panggil induce a similar dipole. Jadi akan ada nanti the force of attraction between temporary dipole and induced dipole. Temporary dipole, induced dipole, akan ada attraction yang dipanggil London forces ataupun dispersion forces. Ataupun kadang-kadang disambungkan London dispersion forces. Boleh pupuh nama dia London forces, dispersion forces ataupun London dispersion forces. Yang tak boleh, London bridge is falling down. Yang tu yang tak boleh. Yang lain semua boleh. Boleh tak? Ada faham? Dapat tak tadi? Dapat. Halo. Okey, dapat. Kita pergi kepada C, state the differences between London forces and dipole. Okay. So
sebenarnya saya dah bincang dengan panjangnya kat situ, sebenarnya boleh dapatlah dia punya differences. Cuma cara kalau nak buat differences ni, kalau boleh kita buat table lah. Kita buat table. Ni kalau apa ni merah. Okay. Kalau boleh buat table. Ni ada garisan ni, saya boleh ikut garisan ni. Wow. Oh, betul. Sini lah. Buat table sebab jawapan okay. Ini katakan London Forces. Ini London Forces. Yang ni ialah Dipole Forces. Dipole Forces. Okay. Tadi kita dah bincang dah. Dia akan terbentuk daripada temporary dipole dengan induced dipole kan. Okay, dia terbentuk daripada temporary dipole and induced dipole interaction. Okay. In non-polar molecule. Non-polar molecule. Okay. Manakala bagi yang ni, dia ialah permanent. Dia permanent. Dia bukan temporary. Dia permanent dipole forces. Forces in a polar molecule. Okay, itu yang pertama. Ini sebagai satu. Jadi bila nak buat differences, dia kena ada dua-dua ni baru dapat one mark. Selalunya macam tu. Kalau kamu buat satu saja London Forces, ada temporary dipole, induced dipole interaction, belum lagi dapat mark. Kena ada dua-dua. Dia kena berpasangan. Baru dapat one mark. Okay. Kemudian yang kedua, the strength depend on the relative. The strength. Kekuatan dia. Kekuatan ikatan ini. Depends on relative atomic. Dia ada atomic ataupun molecular mass. Sebab ada yang London Forces yang atomic, contohnya macam gas apa tu, nadir kan, helium, xenon kan, dia wujud sebagai atom. Okay, helium, xenon, neon, semua tu lah jadi atomic. Yang molekul macam yang tu adalah hydrogen, H2, chlorine, Cl2, yang non-polar. Okay, jadi dia akan depends on size. Kalau size besar, dia punya London Forces dia pun besar lah. Sebelum ni pun kita dah tengok dalam jadual berkala, down group kan. Down group kita ambil kumpulan 17. Fluorine, F2, Cl2, semakin ke bawah size besar, intermolecular force dia lagi kuat, dia punya boiling point dia lagi tinggi. Melting point dia makin tinggi. Okay, ini sebenarnya ialah dia punya London Forces. Yang ni pula dia ada dua. The strength dia ada dua. The strength depend on the size sama. On the size. Okay, ni sama. Ni sama lah size. And ada dua. Satu ialah size of molecule tu atau molecular mass dia. Dan and dipole moment. Ada dua. Satu dipole moment, satu size. Size yang besar akan menyebabkan dipole forces tu lagi kuat. Dan juga dia punya dipole moment. Kalau perbezaan electronegativity di dalam molekul tersebut besar, akan juga menyumbang kepada kekuatan dipole forces. Jadi dia ada dua lah. Okey, itulah perbezaan lah. Perbezaan antara London Forces and Dipole Forces. Okey, habis. Pergi kepada soalan nombor dua. Okey, nombor dua. Okey, nombor dua. Name the type of Van der Waals forces that exist between molecule for each of the following species.
Jadi senang saja. Jadi ini soalan yang mudah saja. Kalau kamu tahu bahawa kalau kita okay, nitrogen. Nitrogen ni takkan hampa tak tahu. Dia kan sama dia punya atom dia sudah tentu tidak ada beza. No different in electronegativity, of course lah. Dan dia cuma dua atom, sudah tentu dia non-polar molecule. Kalau dia non-polar molecule, tidak ada yang lain. This is non-polar molecule. Sudah tentu, soalan tanya apa? Name the type of Van der Waals forces. Again, sudah tentu dia lah. Dispersion atau London Bridge is falling down. London forces. Ini senang lah. Kalau kita tengok yang neutral, kita tengok data orang yang neutral. Okay, tapi kalau kamu diberikan macam ni, SO2, nampak tak? Bila kamu diberikan SO2, kita tidak boleh senang-senang nak kata dia ni linear ke, dia ni polar ke non-polar, betul tak? Jadi kamu kena, nak tak nak, kamu kena buat Lewis structure. Dah tahu Lewis structure, dah buat Lewis structure, kena pula ramal rupa bentuk dia. Daripada rupa bentuk, barulah kita boleh tentukan dia mu dia not equal to zero or zero tu kan. Baru kita boleh tentukan dia London forces ke double forces. Nampak tak? Sebab itu kemahiran molecular structure meramal rupa bentuk dan tahu dipole moment sangat penting untuk meramal. Walaupun dalam soalan ni dia tak suruh pun buat macam tu. Kalau hampa tak ada idea, teka lah. Sama ada di London forces ataupun dan bila proposal kan, kami tukar lah. Tapi sebenarnya kena buat macam tu. Untuk kepastian, kita kena buat Lewis structure. Okay? Ingat tak Lewis structure? Saya tunjuk satu saja. Okay, ingat balik. S6O6 × 2. Semua 18. Buat kena buat macam ni balik. Tapi kalau dah mahir tak apalah. Lepas tu buat macam ni. Buat macam ni. Ini saya dah potong. Ini potong lagi apa. Potong punya jalan pintas lah nak dapat Lewis structure yang cepat. Saya tak bubih titik lagi, saya dah tahu. Ini mesti dapat 8 kan? Ini mesti dapat 8. 8 kilo 16. 16 kita dah? 16 kan? 16. Tak cukup 2. Bubuh kat tengah. Macam tu. Okay, bubuh kat tengah. Dah 18. Kemudian nak bagi S, bagi sekarang 246. Saya akan buat double bond kat sini satu. Ini memang betul-betul pendek punya jarak lah. Lepas tu yang ni nak bagi cukup 8, cuma 2 titik. Ini bubuh lagi. 6 titik. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Pendek, memang betul punya pendek jarak lah ni. Kalau kamu tak boleh ikut, buat cara biasa. Cukup oktet semua dan total 18. Ini ialah cara paling pendek di dunia yang boleh kamu lakukan lah. Okay. Satu lagi cara pendek ialah hafal. Tapi banyak mana molekul kamu nak hafal kan? Okay, dah dapat macam ni? Saya tengok sini. Ni cara pendek lagi. Saya tengok ni, 1, 2, 3. Nampak ni 1, 2, 3, ada satu lone pair kat sini. 1, 2, 3. 3 ialah trigonal planar. Lepas tu ada satu lone pair. Granty V-shape. Yeah. Itulah. Dia V-shape. Kemudian bila dah tahu dia V-shape, saya nak tentukan dia polar tak polar. O lagi elektronegatif, dia ke bawah. Dia ke bawah. Dan dia tidak boleh cancel each other. Mu dia not equal to zero. This is polar molecule. Bila polar molekul, sudah tentu jawapan dia kat sini ialah dipole forces. Macam tu cara dia. Kamu kena start daripada Lewis structure, ramal rupa bentuk, and then tengok dia punya dipole moment, adakah resultant moment equal to zero or not. Kalau dipole moment not equal to zero, dia ialah polar molekul. Dan kalau polar molekul kan cuma ada dua, sama ada hydrogen bond ataupun hydrogen bond. Yang ni bukan hydrogen bond lah, tak ada hydrogen pun. Takkan ada hydrogen bond. Hydrogen bond mesti ada hydrogen. Lepas tu phone, handphone. Macam tu. CCL4. CCL4 ni paling mudah di dunia juga. Kalau kita tengok CCL4 ni, carbon kan, mesti 4 ikatan. Dan garanti, dia ialah tetrahedral. Tetrahedral, dia tetrahedral, dia ialah simetri. Sebab semua terminal dia sama, nanti dia boleh cancel each other lah. Dia punya dipole moment dia akan cancel each other, jadi mu dia akan equal to zero. This is non-polar molecule. Dan non-polar molecule lah London forces.
Boleh ke? Nampak tak? Halo? Begitulah cara bagaimana kita nak meramal daripada apa yang kita lihat, kita try lukis dia punya Lewis structure and then tahu rupa bentuk dan akhirnya tentukan dia sama ada polar atau non-polar saja. Kalau dia non-polar, guarantee London. Kalau dia polar, double-double forces. Okay? Boleh ke? Boleh ke? Boleh, boleh. Suruh buat, suruh, suruh buat tak erti. Okay. Kemudian saya nak ambil C6H6. Ini C6H6 ini ialah ini ialah benzin, C6H6. Dia benzin dia macam ni. Dia bentuk hexagon ni. Kemudian setiap carbon ini dia ada H. Dan kalau kita lihat bentuk inilah simetri. Kalau simetri garanti dia punya dipole moment akan cancel each other. Mu dia equal to zero. This is non-polar molecule. Okay, this is non-polar molecule. Dan ini sudah tentu dipole-dipole forces. Okay. NF3. Kalau N ini dia tak ada benda lain lah. Kalau ada N, betul ada 3F, garanti dia trigonal. Trigonal, pyramidal kan. Dan dia ialah polar molekul. Ni adalah ke sini lah. Ke sini semua. Mu dia not equal to zero. Then this is polar molecule. And this is dipole-dipole attraction. Ataupun double-double forces. Okay. Dan perlu diingat. Perlu diingat. Ini saya lupa nak beritahu tadi. Saya baca balik ke belakang. Tadi saya lupa nak beritahu. Sekejap. Ni ya. Tak pada sini kan. Okay. Perlu diingat. Molekul ni. Dia juga ada London dispersion. Jadi tak cukup dengan kita tulis double-double forces, lupa nak tambah ni. Dia juga ada London forces. London forces ni berlaku pada molekul yang polar dan non-polar. Tetapi yang dominan dia double-double forces lah. Jadi bila soalan begini, kita kena masukkan dua-dua. Apakah soalan tanya, name the type of van der Waals forces that exist between molecule. Untuk yang polar molecule, SO2 ni contohnya, dia ada double-double forces. Dan juga London forces. Dia ada dua-dua. Tetapi yang jenis non-polar, dia cuma ada satu sajalah. London forces. Okay. Jadi SO2 ada dua. Double-double forces dengan London forces. Dan ni dah. Okay. Yang ni pun sama. Yang NF3 ni, double-double forces and tulis kat situ lah. And London forces ataupun dispersion forces. Dia ada dua-dua. Dia akan ada dua untuk yang polar molecule. Okay, habis waktu. Ada soalan sekejap ni. Kemudian nombor tiga tu, give the factor that influence the strength of van der Waals forces. Okay, tadi saya dah ada beritahu sikit, iaitu apakah faktor yang mempengaruhi. Pertama ialah molecular forces. Betul lah. Lepas tu tadi juga dimasukkan tentang the polarity of molecule. Jadi molekul yang lebih polar kan kan. Jadi kita, saya akan masukkan di sini kat bawah ni sikit lah. Nombor 3, oh kat sini lah. Tak apa lah, kat sini. Habis dah, kita tambah. Okay. Yang pertama, factors that influence the strength. Van. The van ni V huruf kecil tau. Jangan mana-mana yang huruf besar. Dia huruf besar dekat W. Kat W yang huruf besar. Dia V, A, N, D, E, R. Semua huruf kecil. Kalau kamu salah tulis ni, tak dapat markah. Ha? Kena tulis betul. W-A-A-L-S. Okay, yang tadi saya dah beritahu faktor-faktornya. Yang pertama ialah molecular size. Okay, ini yang pertama.
molecular size, plus size lah, strength pun tinggi lah. Yang kedua tadi ialah polarity ya, polarity of molecule, polarity of molecule. Kalau polarity besar, strength pun besar. Okay. Yang ketiga ialah molecular shape. Yang ni kamu tak belajar lagi. Molecular shape. Molecular shape ni kamu akan belajar di bahagian organik nanti. Nanti kita ada bentuk yang cyclic. And then dia punya kekuatan dia berdasarkan ni lah cyclic paling tinggi. Lepas tu elongated ataupun kita panggil dia elongated lah. Elongated. Lepas tu baru branch. Lagi banyak branch, dia lagi lagi rendah dia punya strength of van der Waals forces dia. Contoh dia lah, contoh. Saya ambil yang ini adalah alkene lah. Dia C6H12N. Ataupun yang elongated. CH3, CH2, CH2, C1, 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ni dipanggil elongated, ni C6H14 dia lebih. Okay, satu lagi yang ada branch. Katakan CH3CH1 kat sini. 3, 4, 5, 6. Okay. Macam ni, ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Yang ni ialah cyclic, yang ni akan lagi tinggi. Dia punya strength of van der Waals forces dia. Lepas tu yang ni elongated, yang tak ada cabang lah. Ataupun kita panggil dia straight change. Straight change ataupun elongated. Oh, ni yang ada cabang, ada branch. Okay. Alright. Kemudian kita pergi kepada B ni. 42. Okay, nanti kamu ada kelas kan? Kelas bahasa Inggeris. Okay. Which molecule has a higher boiling point? Explain. Okay, ni senang. Kita ada bromine. N-I-C-L. I-C-L. Okay. Kalau kita tengok bromine ini, kita tahu dia adalah non-polar. Kan nampak bromine dengan bromine tidak ada perbezaan. Non-polar molekul. Yang ni polar lah. Polar molekul. I-C-L kan? I dengan C-L. Lain dia punya electronegativity. Guarantee dia. Dia polar lah. Kalau kita lukis dia macam ni lah. Ni ICL. Ni lah ICL lah. Ni lagi elektronegatif, jadi dia arah ke situ lah. Mu dia not equal to zero. Dia adalah polar molekul. Dan kita tahu tadi bahawa yang polar molekul akan punya kekuatan. The strength of van der Waals lagi tinggi. Dan dia punya indikator untuk kekuatan ialah boiling point. Dia ada tulis kat sini benda boiling point ni kan. Boiling point, melting point, ini ialah indikator. Ini bukan indikator yang nak bubuh phenolphthalein tu, bukan yang tu. Inilah indikator kita nak tahu bahawa kekuatan intermolecular force diukur berdasarkan boiling point, melting point. Inilah indikator untuk menentukan the strength of IMF, intermolecular forces. Jadi kat sini kata which molecule has a higher boiling point, sudah tentu kita tahu jawapan dia ialah ICL. Okay. Macam mana kita nak bagi explanation, kita kena bagi tahu. Pertama ialah kamu bagi tahu dia punya type of intermolecular forces. Jadi kita bagi tahu lah bromine is a non polar molecule. Whereas tulisan saya tak elok lah, hampa tulis lah elok lah. Ni boleh faham ni ya. Whereas ICL, kalau saya tulis dekat papan putih pun macam ni kak. Ni bukan disebabkan oleh saya punya pen ke apa. Misalnya saya memang tak elok. Is a polar molecule. Okay. Mula beritahu ni. Ini akan dapat one mark. Kemudian kita beritahu ICL form a stronger dipole forces
Then London falls. London falls in PR2. Therefore, ICL has higher boiling point. Boiling point jangan tulis BP, eh? Tulis bagi penuh. Tulis bagi penuh. Okay, selalu macam tu kami akan bagi markah. Kita bagi tahu dulu dia punya type of intermolecular force dia. Lepas tu bagi tahu siapa lagi kuat. ICL form stronger daripada forces. The London force in bromine. Therefore, ICL has higher boiling point. Kalau soalan minta kat sini, dia tanya which molecule has higher boiling point. Jadi janganlah tak bagi tahu. Kan? Kena bagi tahu. Okey. Kemudian yang kedua tu, yang kedua pun dia faktor lain. Ini ialah faktor intermolecular force. Non dipole-dipole forces dengan London forces. Yang kedua ni ialah faktor lain sebab kedua-duanya ialah polar molekul. HI dengan HBr kan, HBr. Kedua-dua ini ialah polar molekul. Ini faktor lain. Dia bukan faktor apa ni, type of intermolecular force. Sebab both not polar molecule. Kalau dua-dua polar, kita kena tengok faktor yang kat sini. Ni tadi saya dah bagi. Mari kita lihat. Yang kat sini ni. Yang perbandingan tadi kan. Mana ni? Okay, kat sini. Ni. Yang ni. Dua-dua double-double forces. Kita kena tengok kat sini. The strength depend on the size and dipole moment dia. Ataupun dia punya polarity. Dipole moment ni polarity lah. Boleh kata dipole. Boleh kata warna biru. Polarity pun boleh. Polarity of molecule lah. Dia boleh dua. Bukan boleh dua. Salah satu. Kita boleh kata dia begitu dan begitu. Baik. Tak mau. Okay. Jadi dalam kes ni kita akan tengok nampak gaya macam size lah kan, sebab dia H sama, yang berbeza ialah size lah, sebab mereka duduk di dalam grup yang sama, iaitu grup 17. Grup 17, eh? Ingat tak grup 17? Grup 17 macam ni, ni grup 17. Atas sekali apa dia? Atas sekali apa dia? Ni ada atas sekali apa? Nak tanya lah. Nak tanya orang. Ha, grup 17 atas sekali siapa dia? Atas sekali siapa? Saya nak tanya Afrina. Afrina? Grup 17. Duduk atas sekali siapa? Oh, hilanglah Afrina. Afrina? Amira, Amira. Ah, ada balik. Afrina. Afrina, atas sekali grup 17. Siapa? Hello, hello. Afrina. Mana pula dah? Amira, Amira. Amira? Hari Amira. Ah, apa dia? Florin. Hari. Ha. Ah, Florin kan. Ampun, nak jawab tu bayar. Okey, atas sekali ialah Florin. Ni atas sekali ialah Florin, eh. Bawah fluorin ada klorin, lepas tu ada bromin, lepas tu ada iodin. Bawah iodin ada apa? Saya pun lupa lah. Astantin. Astantin. AS. DAS. Astantin. Yang ni period 2, ni period 3, ini period 4, ni period 5, ni period 6. Dia semua ada period 7 ya kan? Period table yang ni saya pun tak ingat. Nanti boleh tengok. Tahu. Selalunya yang ni ya. Sampai ke iodin saja. Bagi iodin sampai period 5 saja yang akan ditanya. Jadi kita tahu kalau down the group, size dia makin besar ke kecil? Down the group, size besar ke kecil? Besar kan, size dia besar. Jadi sudah tentu jawapan dia ialah HI lah. HI. Jadi kita kata both are polar molecule. The size of HI molecule is bigger than HBr. Therefore HI form stronger than dual forces between their molecule.
Kalau tak mau guna vanuatu fossil, boleh guna stronger London apa dipole forces. Sebab yang ni ialah yang jenis jenis polar molekul kan. Jadi boleh kata HI form stronger dipole forces. Okey, habis. Itulah cara jawab dia. Okey, nombor 4. Sempat lagi sebelum 50. Kalau tak sempat tak apa, nombor 4 ni nanti saya akan sambung hari Jumaat sempat sampai metallic bond lah. Oh, semua boleh ni? Ada 10 minit ni? Ada. Kita masuk sikit hydrogen bond ni. Masuk sikit hydrogen bond. Hydrogen bond ni kamu belajar banyak dalam bio pun belajar hydrogen bond ni. Banyak tempat kamu belajar ni. Jadi, tengok hydrogen bond sikit. Saya dah habis dah tentang London forces dengan dipole forces. Sekarang kita nak masuk hydrogen bond pula. Seperti yang saya sebut tadi, untuk senang kamu ingat, kamu ingat handphone. Sebab semua ada handphone ni. Saya percaya semua ada handphone kat tangan ni. Kan? Semua ada handphone. Iaitu kalau hidrogen ini attach dengan fluorine, hidrogen tu attach dengan oksigen, hidrogen attach dengan nitrogen. Baru dia layak, baru dia ada beberapa syarat. Ni syarat yang pertama dia. Syarat yang pertama kita tengok ada gaya, dia ada hydrogen bond. Kalau kita jumpa yang hidrogen attach dengan carbon, kita ini bukan hydrogen bond lah. Hydrogen attach dengan apa lagi boleh? Banyak lah dia boleh kan? Dengan Cl, hydrogen, dengan Hi. Tadi kita dah jumpa kan? Hi apa semua. Ini semua bukan hydrogen bond. Syarat dia ialah handphone. H dengan F, dengan O, dengan N. Itu saja. Jumpa benda lain? Bukan dia. Bukan dia. Okey, itu syarat yang pertama. Pada Milo, tak kena aneh. Okay. Soalan ini minta describe hydrogen bond. Jadi jawapan dia ialah hydrogen bond is an attractive force between hydrogen atom in a polar molecule in bracket HF, HO, HN2 with a neighboring electronegative molecule or ion which has an unshared pair of electron, usually FON juga. Dia macam tu pula. Jadi itu dia punya ayat panjang dia. Saya bagi ayat pendek dia dulu. Nak senang faham dulu. Syarat yang pertama, handphone nanti dia mesti jumpa dengan lone pair daripada phone. Macam tu. Ni handphone. Handphone bila kita nak berhubung mesti berhubung dengan phone juga. Ni ringkas dia lah nak pernah ingat. Handphone attach dengan phone. Attach dengan phone, tapi phone ni ada syarat. Phone ni kena ada a lone pair. Ni lone pair. Okay. H dia akan jadi macam ni. H ni macam ni. Saya buat FON tadi tu. H ni mesti attach dengan FON. Lepas tu dia mesti jumpa dengan F yang kena ada macam tu. O yang ada yang ni. N yang ada yang ni. Okay. Baru layak. Ni cara ringkas. Okay, baru layak lah. Baru layak ada hydrogen bond. Okay. H tu mesti attach dengan FON. Lepas tu pula, dia perlu jumpa dengan FON. Yang ada lone pair. Ni ada lone pair ni. Sebab kadang-kadang ada juga dia jumpa dengan nitrogen yang tidak ada lone pair. Sebab mungkin dia dah bentuk ikatan. Jadi tidak akan ada hydrogen bond. Mungkin dia jumpa dengan oksigen, tapi oksigen tu dah ada ikatan covalent yang lain dan menjadikan oksigen itu tidak ada lone pair, tidak akan ada hydrogen bond. Macam tu. Jadi itulah definition. Okay, kalau ayat lengkap dia lah, ni ayat lengkap dia, kamu boleh rujuk sebenarnya kat buku. Jadi hydrogen bond is boleh ringkas-ringkasnya sebab masa nak pilih sambung minggu depan isu hydrogen bond is an attractive force between a hydrogen atom in a polar molecule
molecule in bracket tu FON tu lah tadi. Okay, nah, bicara dia. With a neighboring jiran dia. With a neighboring electro negative molecule. Electro negative molecule. Jiran dia mesti electronegative molecule. Or ion, kadang-kadang ion lah. Tak payah buat neighboring electronegative molecule dah cukup. Which has WHIC. Has, ni penting, dia punya neighboring tu mesti ada benda ni. Has an unshared pair of electron. Unshared tu lembek lah. Unshared pair of electron. Usually pun FON juga lah. Selalunya mesti FON lah. On the other molecule. Okay. Cukulah tu. Okay. Kalau ada begitu, barulah akan membentuk hydrogen bond. Dia ada dua syarat. Syarat dia H attached dengan FON. Lepas tu, neighboring dia tu, neighboring atom, mesti FON with unshared pair of electron. Baru ada. Sekarang dah pukul 9.56. Okay. Saya bagi satu contoh yang popular sangat lah. Ayak lah kan, ayak. Ni ayak nampak. H2O ni. Nampak. Dia ada lone pair kat sini. Jadi kalau ada, kita ada O kat sini satu. Ni. Ni lone pair, ni lone pair. Okay. Nampak ni. H ni. Ni ada lone pair ni. Okay. Ini akan ada hydrogen bond. Ni hydrogen bond. Hydrogen ni attached dengan O, FON. Okey, cantik. Kemudian dia ada satu oksigen yang ada lone pair. Okey, cantik. Jadi adalah hydrogen bond kat situ. Macam tu lah. Dan yang lain-lain lagi macam ammonia ni semua yang popular ni. Okay, katakan ammonia kan dia ada satu H kat situ. Jadi ni H ni dengan ni. Ataupun air dengan ammonia pun boleh sebab kan air dia ada satu lone pair, ammonia dia ada satu H juga boleh bentuk. Jadi rasanya setakat sini dulu. Kamu pun nak masuk kelas lain dah. Jadi besok saya akan sambung ni sikit. Kemudian metal bond. Jadi saya jangkakan minggu ni boleh habis lah. Minggu depan kita akan masuk bab yang kelima lah. 5, 6, 7 ada 3 bab lagi sebelum kamu nak exam. Okay. Tanya? Tak ada ha? Macam biasa kan? Tak ada apa-apa nak tanya. Jadi saya stop recording dulu. Jadi kita jumpa lagi insya-Allah esok.